beli gula tak? Awak buat apa ni? Hujan-hujan jual gula? Dah makan ke belum? Belum kak. Jom tak apa, makan dulu. Lagipun hujan. Awak bukan boleh balik pun. Tak apa kak, nanti saya takut mak saya marah. Tak apa, makan dulu. Nanti lepas hujan, awak boleh balik. Okey kak. Bakul ni bagi akak. Akak beli semua eh. Awak makan kat sana tau. Okey, duduk kat sini. Wah, sedap juga gula budak ni kan. Hei Jan, kau jumpa lagi ke? Tak adalah, aku saja. Siap betul hidup kau. Dari dulu sampai sekarang terus masuk kau je kuih. Masa sekarang ni gula. Hina sangat ke kalau aku jual kuih sekalipun? Whatever, hina tu tak. Tapi dia hina bila kau jual je kuih dalam kedai ni. Tepi sikit. Awak guna kedai ni ke? Kenapa ya cik? Kenapa ada gelandangan jajah kuih kedai awak ni? Menghalang customer nak jalan dan mencacatkan lagi pemandangan kedai awak. Tapi dia... Dah cepat kira air ni berapa sekotak? Satu kotak RM10 ya? Mahal je. Air mineral je kot. Mana bos kau? Tapi harganya memang RM10 cik. Kau ni tak faham ke etika customer always right? Mana bos kau? Kenapa ni Is? Apa hal kat sini? Semua betul! Dia nak minta kurangkan harga air mineral, bos. Bos? Ini bos kau? Wah, Ijan. Tak sangka eh. Ini kedai kau eh. Berapa semua ni? RM10 je? Nah. Jangan ambil duit tu, Is. Bagi je free. Betul ke ni, Jan? Aku boleh bayar lah. Ah, kalau macam tu, tambah lagi satu kotak. Ya. Yeah. Memang dulu aku jual kuih. Tapi tak bermakna aku tak ada usaha untuk berubah. Kita dah cukup mulia ke hina orang? Macam ni ke cara ahli syurga menegur? Apa kau cakap ni, Jan? Manusia memang suka mengkritik. Tapi jangan sampai menghina. Mendidik jangan sampai memaki. Jangan kau guna duit kotong kau dalam kedai aku.